Ibnu Katsir menggunakan sumber rujukan daripada Taurat. Contohnya dalam kitab Taurat ada sebut tentang Nabi-Nabi Bani Israel. Tiada di dalam Quran. Adakah kita boleh mengimani Nabi-Nabi itu? Adakah huraian Ibnu Katsir itu? Sendiri? Baik. Masalah pandangan ulama-ulama tafsir. Kadang-kadang ditafsir buat mari ayat Quran. Quran mentafsirkan Quran. Kadang-kadang dia buat mari hadis supaya kita faham benda makna ayat tu. Kadang-kadang dia ambil perkataan Bani Israel. Bani Israel ni iaitu orang Yahudi yang masuk Islam. Yang mereka ni pandai bercerita. Nah, setengah daripada pandangan Bani Israel terkenal dengan nama Israiliyat. Israiliyat ni jangan salah faham. Artinya cerita orang-orang Israel yang masuk Islam, yang cerita mereka ini kita tak boleh terima kalau bercanggah. Tapi kalau tidak bercanggah boleh terima. Jadi hak Ibnu Katsir yang mari dalam tafsir beliau iaitu yang tidak bercanggah. Tapi kalau yang mari yang bercanggah, hendaklah dijelaskan tentang percanggahan tersebut. Soalan seterusnya.